Hai, Assalamualaikum. Hari ini Arwi nak share tentang seorang rakan yang berjaya hilangkan jerawat batu. Okey, selepas beliau mengamalkan Vivix. Okey, amat antara kita especially perempuan lah kan, wanita memang sangat anti dengan apa? Jerawat. Usahkan jerawat batu, jerawat biasa pun kita rasa macam wah geramnya kan. So kat sini Arwi nak share satu testimoni dengan Puan Sarah. Okay, Puan Sarah berusia 33 tahun. Okay, dia memang ada masalah kulit muka yang sangat teruk. Okay, berminyak. Jadi jerawatnya tu memang banyak dan besar. Jadi apa yang beliau kongsikan, Okay, dalam buku ni ada merupakan testimoni yang ke-108 untuk Superman Cycling Story. Okay, beliau cakap, boleh dikatakan hari-hari ada je jerawat baru menyebabkan muka saya penuh dengan bekas-bekas jerawat, terutamanya dekat bahagian pipi. Dan kulit beliau sensitif, jadi dia tak pakai pencuci muka. Okay, lepas tu 3 tahun lepas beliau mengamalkan Vivix. So dia tahu Vivix ni adalah produk untuk anti penuaan kan. Jadi dia pun teruja untuk mencuba dan beliau dapati shakely effect untuk Vivix. Okay, muka dah kembali cerah sekata. Dah tak ada dah jerawat batu besar-besar. Okay, nanti I'll share dalam onmyvitamin.com untuk testimoni yang ni. Okay, jadi dia kata selain daripada jerawat batu tu dah tak ada, kulit muka makin cantik. Dia kata gambar saya kelihatan lebih muda. So dia pun dah berani pakai pencuci muka kerana kulit muka dia pun dah semakin baik. Jadi nasihat Puan Sarah, boleh cuba rawat sel-sel badan dengan Vivix. Okay, nak tak? Nak tak dapatkan kulit muka, hilangkan jerawat batu? Okay, hubungi RV untuk khidmat consultation terbaik. Okay, bye.